This is a sinker mole for fishing. Name known as aquazoon. Greek sinker. Atau Melayu panggil patu sau. Tail wire, echo. Wire echo. Ini sebenarnya untuk embedded wire ni dalam timah tu, dalam body dia. Ini long tail dia panggil. Kita nak pakai short tail, potong je lah. Ini England Marine ni? England Marine! Hei, jangan main barang semua England Marine ni. Macam ni. Masuk cutting. Lepas ni kita pasang dawai lah. Ha. Bunak tak baik ke? Lipas, nyamuk, semut. Semut api, semut kerengga, anak-anak dan lipas. Boston Anti-Pest Control. Pasal macam mana? Sama teman-teman Boston lah. Saya pergi simpan tak? Oh, assign lah. Kan dia dah ajak assign. Dua puluh tiga bagi dua apa? Jangan eksperimen. Dia 68. Bila kita buat macam ni, biar macam ni, dia almost sama. Dia okey ya. Ini nak pakai buka ni kan, ambil flat kabel, ambil plier, pakai plier yang pakai tangan, lebih kurang sikit je lah, ok, nampak gap tu
eh? Angkat tu kompek 45 degrees. Oh, bila nak pakai? Ha, buat kopak dia lah ni. Okay, lebih kurang halal lah. Both side nanti lah. Okay. Oh, dia lock. Ha, dia lock lah. So, bila nanti bila tarik dia keluar sendiri. So, dia macam just stopper gitu lah. Oh, bila nak pakai jeriknya tu? Ha, dah. Bila nak pakai kena kopak. Kopak jadi. Kopak dia punya ni. Dia punya saw ni. Okay. Bila dah habis pakai? Tak, kangkang kan tak boleh buat apa dah. Sekali je. Bila nak as many use, kasih gap sikit dengan stopper dia. Bengkokkan dia. Kalau tak, nanti stopper tu akan keluar. Dia akan slide down. Okay. Dan ni, kecukkan sikit. Macam dah. Balik. Balik. It's ready to use tu. Eh, belum dah. Syarat tu.